مدينة مرحبا يا خير

مكان ليس لله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهد عقدة من لساني يفقه قولي وسد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم الهمنا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافيه اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفه العلم وحسن اخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah Abu uh, Syukuk Allah Subhanahu wa taala dengan taufik daripadanya dan izin daripada Allah kita dapat sama-sama uh, berada pada pagi ini daripada untuk kita menambung lagi pembacaan dan kajian kita daripada kitab Asy-Syifa bi Ta'lifih Huquqil Mustafa. Betamanya uh, uh, Mohon maaflah kerana ada masalah teknikal sedikit kita uh, start lewat sikit ya. Uh, jadi tanpa membuang masa, ana rasa kita dah boleh mulakan. Uh, kita berhenti pada sebelum ini pada muka surat 307 pada al-babur rabi'. I. Bab yang keempat, Fima Allaharullah. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين قال الباب الرابع فيما أظهره الله تعالى على يديه من المعجزات باب yang keempat الله تعالى yang Allah Ta'ala zahirkan kepada baginda Nabi وَشَرَّفَهُ بِهِ مِنَ الخصائص وَالْكَرَامَاتِ dan Allah Ta'ala muliakan baginda daripada khususiyah-khususiyah dan juga kemuliaan. Qalal mu'allifu rahimahullah Hasbul muta'amili Ay anna Hasbul muta'amili Ay yuhakika Hasbul muta'amili Ay yuhakika Anna kitabana hadha lam najma'hu limunkiri nubuwwati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam wala litaa'inin fi mu'jizatihi uh, katanya hasbhum mutaammil uh, an yuhaqqiqa cukuplah kepada orang yang memerhatikan bahawa dia tahqiq dan dia yakin dia dapat ketahui bahawa kitab kami ini tidak kami kumpulkan himpunkan bagi tujuan kepada mereka yang mengingkari kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam wala li ta'in fi mu'jizatihi dan kitab kami ini bukan dibuat kepada orang yang mencela dan juga uh, menolak bagi mukjizat Nabi fahtaju ila nasbil barahini 'alaiha lalu kami berhajat untuk mendatangkan dan menegakkan dalil di atasnya wa tahsini hawzatiha dan menjaga sempadannya hatta la yatawassalu al muta'inu ilaiha sehingga dapat sehingga tidak dapat sampai kepadanya oleh orang yang mencelanya wa nadhkura syurutal mu'jizi dan kami menyebut syarat-syarat al mu'jiz wa tahaddi wahdaha syarat-syarat i'jaz -syarat, -syarat Ha, sifat melemahkan mukjizat itu dan juga cabaran yang datang itu semata-mata wa fasada qawli man abtala nasakha syara' syara'i dan uh, batilnya perkataan mereka yang menafikan berlakunya nasakh penasahan syariat waraddahu dan tak perlu kami untuk menolaknya bal alafnahu li ahli millatihi bahkan kami tulis kitab ini kepada orang yang dalam agama dan juga dalam dalam uh, uh, milah nabi sallallahu alaihi wasallam jadi uh, qadiyat pada awal mukadimah ini menyatakan bahawa kitab yang baginda uh, menceritakan tentang baginda nabi sallallahu alaihi wasallam ini kitab ini yang beliau susun ini ditulis ialah untuk kepada orang yang beragama Islam, orang yang yakin dan berada dalam milah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan kepada golongan-golongan yang tak percaya kepada mukjizat atau mengingkari kerasulan, mengingkari berlakunya mukjizat itu. Itu bukan mulabbina lidawatihi yang menyahut kepada seruan Nabi al-mussaddiqin lanubuwwatihi yang membenarkan kenabian nabi. Ha, jadi asal penulisan kita ini ialah tujuannya kepada orang yang dah ada keyakinan kepada tauhid, kepada Rasulullah sebagai nabi itu. Ha jadi kitab ini bukan tujuan maknanya untuk membincangkan tentang wajah i'jaz, wajah kenabian dan kerasulan nabi secara secara khusus bukan. Ha ini kepada orang yang dah ada iman dalam hati mereka yang telah berada dalam milah dalam agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li yakuna ta'kidan fi mahabbatihim supaya menjadi peneguhan kepada kecintaan mereka kepada Nabi wa man mata li a'malihim dan mengembangkan bagi amalan-amalan soleh soleh mereka wal yazdadu imanan ma'a imanihim supaya bertambah lagi keimanan di atas keimanan yang sedia ada. Uh, jadi pada awal ini al uh, qadiat menekankan dan menceritakan tentang prinsip itu dulu wa niyatuna dan niat kami matlamat kami an nasbuta fi hadha ummahati mujizatih. kami nak sabitkan nak letakkan pada bab ini asas atau perkara-perkara besar daripada mukjizat nabi wa masyahir ayatihi dan tanda-tandanya yang paling masyhur litadulla ala izami qadrihi inda rabbih untuk menunjukkan besarnya kedudukan bagi dia nabi di sisi tuhannya wa ataina minha bil muhaqqaqi was sahihi isnad dan kami datangkan daripada mukjizat-mukjizat dan tanda itu uh, athar dan juga perkara yang telah ditahqiq dan juga sahih sanatnya. Wa aktharuhu mimma balagal qata'a dan kebanyakannya telah sampai darjat al qata'a ah, darjat qata'i yang tidak dapat ditolak lagi. Au kada ataupun hampir sampai kepada darjat al maqtu al qata'i ha, perkara qata'i ini ialah perkara yang tidak dapat disangkal. Wa adafna ilaiha ba'd ma waqa'a fi mashahiri kutubil a'immah dan kami tambahkan lagi kepadanya beberapa perkara yang telah terdapat dalam kitab-kitab para imam yang masyhur, kitab-kitab yang masyhur daripada para ulama-ulama Islam. Wa idza ta'ammala al-muta'ammilu al-munsifu apabila orang yang memerhatikan itu memerhatikan secara insaf ma qaddamnahu apa yang telah kami dahulukan sebut min jamili atharihi daripada baiknya uh, Asar nabi ini apa akhlak nabi apa peninggalan dan juga perlakuan nabi wahamidi siyarihi dan terpujinya kelakuan nabi wabaraati ilmihi dan tingginya ilmu nabi warajahati aqlihi dan tajamnya akal nabi wahilmihi dan nabi hikmatnya nabi wajumlatikamalihi dan jumlah kesempurnaan nabi wajami'i khisalihi dan segala sifat-sifat mulia nabi wasyahihihalihi wasyahihihalihi dan juga bukti daripada hal keadaan nabi wasawabi maqlihi dan benarnya pada perkataan nabi wa idza taammal al mutaammilu lam yamtari ha, lam yamtari jawab kepada iza nescaya tidak akan ragu-ragu fi sihhati nubuwwatihi pada benarnya kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasidqi da'watihi dan pada benarnya dakwaan nabi wa qad kafa hadha ghaira wahidin fi islamih dan memada ha. ini telah memada ghaira wahidin fi islamih wal iman bi bukan seorang sahaja pada menjadikan seorang itu Islam ataupun beriman cukup dah ha. ramai dah daripada kalangan-kalangan orang yang berada pada zaman Rasulullah melihat perkara itu beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Farawaina 'an Tirmizi wa Ibn Qani'in wa ghairihi ma bi asanidihim kami riwayatkan daripada Imam Tirmizi dan Ibn Qani' dan selain daripada mereka dengan sanad mereka anna Abdullah ibn Sal anna Abdullah ibn Salam Abdullah ibn Salam Abdullah ibn Salam Uh, ini seorang daripada sahabat Nabi yang asal daripada uh, keturunan Bani Israel Serta dia ini ahbar uh, Daripada uh, ahbar dia itu Dan keluarganya keluarga pendeta-pendeta Yahudi Mana orang yang belajar Alkitab Kitab yang terdahulu Kata apa kata beliau Lama qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madinata. Apabila Rasulullah sampai ke Madinah, jituhu li anzura ilaih. Aku datang untuk melihat kepada Nabi ni. Falam mastabantu wajhahu apabila nyata dan jelas wajah Nabi, jelas aku melihat wajah Nabi, wajah Nabi, araftu anna wajhahu laisa biwajhi al Aku dapat tahu bahawa muka ini bukan muka orang yang menipu. Dengan semata dia melihat wajah Nabi, dia telah dapat bukti kerasulan Nabi ke Nabi Nabi. Ini bukan orang menipu. Kadang-kadang ha, menipu ni boleh nampak pada muka. Ha, apabila sifat itu menjadi sajiyah, menjadi fitrah pada seseorang, kadang-kadang sifat yang di dalam tu akan zahir pada luaran sehingga orang tu ternampak pada mukanya. Hadatsan Nabi Al-Qadi asy shahid Abu Ali rahimahullah قال حدثنا أبو الحسين أي صرفي وأبو الفضل بن خيرون وعن أبي يعلى البغدادي عن أبي علي السنجي عن ابن محبوب عن الترمذي قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الله Alwa Abdul Wahab Haddathana Abdul Wahab Al-Thakafi Wa Muhammad Abdu Ja'far Wa Ibn Abi Adi Wa Yahya Ibn Sa'id An Auf Ibn Abi Jamilah Al-A'rabi An Zurarat Ibn Auf An Abdullah Ibn Salam Al-Hadith Ini riwayat dalam kitab Iman Termizi Menceritakan tentang perkataan Abdullah Ibn Salam tersebut Wa an Abi Rimfata Taimi ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'i wa ma'i ibnun li. Aku datang kepada Nabi bersamaku ibnun li, anak kepadaku. Fa urituhu. Lalu aku lihat perlihatkan kepada anakku Nabi SAW alaihi wasallam. Falamma ra'aituhu qultu apabila uh, aku melihatkannya maka aku berkata hadza nabiyullah sallallahu ha, alaihi wasallam ini nabi Allah jadi budak kecil yang mana hatinya uh, apa nama ni masih jernih bersih ha, bila dia nampak dia kata ni nabi ha, Allah Taala percakapkan pertuturkan ha, dia dengan apa dengan sebab ya orang budak-budak ni dia boleh nampak ah ha, kerana dia ni masih tidak dikotori oleh dosa-dosa ni kadang dia nampak dia kata ni nabiullah ini sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa muslimun wa ghairuhu anna dimadan lamma wafada alaihi faqala lahu nabiy sallallahu alaihi wasallam apabila uh, datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam uh, maka nabi berkata kepada dimad ini innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu Man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Eh. Eh ini oke. Jadi apabila datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbah. hmm, hmm. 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 Ha, ini, Nabi berkhutbah dengan khutbah inilah. Ini yang biasa kita dengar lah. Ini antara lafaz khutbah yang uh, Nabi SAW uh, sebut. Ha, dia kata sesungguhnya pujian itu milik Allah. Kami puji dan kami memohon pertolongan. Man Barang siapa yang Tuhan berikan hidayat maka tidak ada yang dapat menyesatkannya wa man yudlil fala Barang siapa yang Allah sesatkannya maka tiada orang yang dapat memberi hidayah kepadanya dan aku naik saksi tiada Allah tiada tuhan kecuali Allah semata-mata yang esa tiada sekutu baginya dan nabi Muhammad itu Muhammad itu hambanya dan rasulnya qala ha, lahu lalu uh, dimat ini berkata pada nabi aid alayya kalimatika haula ulang balik perkataan yang kau sebut tadi <Sessizuk> Falaqad balagna qamusal bahri sungguhnya perkataan itu sampai kepada dasar laut. Ha. Balagna qamusal bahri makna perkataan itu perkataan yang uh, apa nama ni? Uh, perkataan yang yang begitu tinggi. Uh, sehingga kan maknanya itu seumpama dalamnya laut. Hati <Sessizuk> yadaka Lalu Nabi SAW kata, bawa datang tangan kamu itu, aku nak berbaikah dengan dengan kamu. Jadi orang tadi nak baikah apa nama ini dengan Rasulullah SAW kerana lihat kepada fasahah dan juga bahasa yang Nabi gunakan itu tingginya dan jelasnya daripada itu tanda kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam hulurkan tangan kamu ya Rasulullah katanya aku nak berbaiat ah dengan kamu wa qala jami' ibn shaddad kana rajulun minna yuqalu lahu tariq jami' ibn shaddad mengatakan ada seorang lelaki di kalangan kami namanya tariq fa akhbara annahu ra'a an nabi lalu dia menceritakan bahawa dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Fakallah hal makum ma shayun tabiunahu Adakah apa-apa bersama kamu barang yang kamu nak jual? Kulna hadzal ba'ir. Ha, katanya adalah unta ini. Qala bikam? Dengan berapa kulna bikadha wa kadha. Wasakhna wasqan min at-tamri. Ha, wasqan min at-tamri. Harganya bergian-bergian wasak. Wasak ni timbangan eh. satu uh, unit timbangan. Ha, jadi ini uh, disebutlah uh, harganya sekian-sekian. Uh, uh, bayaran daripada tamar. Ha, tamar ni antara barang makanan yang orang guna untuk untuk urus niaga jugaklah ahli Madinah ni. Maka fa'a khadha bi khitamihi. maka dia pun peganglah pegang tali tali unta itu wasara ila Madinah. Maka berjalanlah dia bawa balik ke Madinah. Ha. Okey. <coughs> Fakulna uh, Bia'na mirajulin la nadri manhu wa kami beli ni daripada seorang laki kami tidak tahu siapa dia wa ma ana dha'inah bersama kami ada uh, dha'inah uh, dha'inah ila uh, apa nama ini uh, perempuan uh, kami ada perempuan faqalat kami bawa bersama kami perempuan faqalat ana dhaminatun li thamanil bayt Katanya aku yang akan menjamin bagi harga unta tersebut. Ra'aitu wajha rajulin qamar lailata badri la yakhisu bikum. Aku sesungguhnya aku lihat muka lelaki seumpama bulan seumpama bulan pada malam pertama pada malam purnama yang mana la yakhisu bikum yang tidak akan menipu dan juga mengkhianati Uh, jadi di sini uh, cerita ini ada dalam uh, banyak menceritakan uh, apa nama ni uh, uh, Tentang kisah bagaimana Nabi SAW beli uh, Tama'a beli unta daripada seorang badawi ni lah uh, Daripada seorang badawi uh, Jadi uh, apa nama ni uh, Jadi katanya badawi itu cubalah uh, untuk Untuk uh, me, kita kata macam mengelak lah cuba cuba untuk berdalih padahal benda itu telah telah di, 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 dibayar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka orang menjadi saksi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu mengatakan saya akan akan jamin kata orang ini bukan orang yang menipu muka Nabi sallallahu alaihi wasallam seumpama bulan pada malam purnama dan bukan orang yang menipu fa asbahna faja arajalun bi ha, maka pagi tu maka datanglah lelaki itu dengan tamar ha, katanya ana rasulu rasulillahi ilaikum ha, aku ini utusan Rasulullah kepada kamu ya'murukum an takulu min hadha tamri dia suruh kamu makan daripada tamar ini wa taktalu hatta tastawfu dan kamu suka. Ikta kamu suka dan kamu sempurnakan suka tambah orang tadi fa faalna. Ha, lalu kami pun buat. Ha, jadi dalam kisah ini makna Nabi SAW itu apabila uh, dia nak bayar lah dengan tamah maka bayar orang itu belum-belum uh, belum dapat dibayar lah kerana perlu balik ke Madinah. Ha, jadi Uh, pemilik kepada unta tadi uh, dia perlukan keyakinan bahawa betul tak nabi ini akan bayar maka orang ni kata jami ni akan bayar ni uh, Rasulullah ini bukan orang menipu dia akan bayar maka keesokan hari tu uh, dia utusan Rasulullah bawa datang tamar diberi kepada pemilik unta tersebut untuk disukat disuruh disuka makan ah uh, makan makan ambil lah banyak nak dan sukat untuk sebagai bayaran وفي خبر الجلندا ملك عمان ها ini raja kepada negeri Oman lama balaghahu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'uhu ila al-islam apabila sampai berita bahawa nabi menyeru dia untuk masuk Islam qala julanda berkata dia wallahi laqad dallani ala hadha an-nabiy al-umi annahu la ya'muru bi khairin illa kana awwala akhidh bihi sesungguhnya telah menunjuk kepadaku sampai kepadaku berita tentang lelaki ini lelaki yang ummi ini bahawa tidak menyuruh beliau tidak akan menyuruh kebaikan kecuali dialah orang yang pertama melakukannya wala yanha an shay'in illa kana awwal lahu dan beliau tidak akan larang sesuatu kecuali dialah yang pertama meninggalkannya wa annahu yaghlibu wala yabtaru ah bahawa nabi SAW ini yaghlibu uh, wala yabtar nabi sallallahu uh, alaihi wasallam nabi ni menang menang dalam peperangan mengasuh, mengalahkan musuhnya wala yabtar tapi nabi tidak berbangga dan juga tidak tinggi diri wa yughlabu fala yadhjar dan kadang-kadang nabi yughlabu kalah dalam peperangan tapi nabi tidak rasa rasa Yada tidak rasa tersempit, tidak rasa uh, susah hati. Yafi bil ahdi. Beliau ini baginda Nabi lah. Ada cerita tentang Rasulullah ni. Uh, bahawa Julanda ini, Raja Uman ini, dia dapati daripada kitab-kitab terdahulu ni sifat ini ada pada Nabi ni. Apa lagi sifatnya? Yafi bil ahdi. Dia menyempurnakan janji wa Jizu al ma'ud dan dia laksanakan apa yang dijanjikan wa ashhadu annahu nabi dan aku saksikan bahawa Muhammad ini rajul ini nabi al ummi ini itu seorang nabi wa qala niftawaihi berkata niftawaih fi qawlihi ta'ala yakadu zaituha yudhi wa law lam tamsas hunar hampilah minyaknya itu bercahaya walaupun belum disentuh oleh api. Ini cerita berkaitan dengan surah Nu ni. apa nama ni? Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Ah cerita tentang tentang bagaimana cahaya itu cahaya daripada minyak daripada zaitun. apa di sini dia kata? Hadza mathalun darabahu Allah taala Nabihi alaihi salam ha ini satu contoh perumpamaan yang Allah taala buat berkaitan dengan nabi yaqulu yakadu manzaruhu yadullu ala nubuwatihi jadi dia tafsirkan bahawa yakadu zaituhu yudhiu walau lam tamsasuhu nar yalham pehampih rupa nabi zahir nabi itu menunjukkan kepada kenabian baginda wa illam yatlu qur'anan walaupun nabi belum baca tidak baca quran sekalipun mazhar dan rupa nabi itu menunjukkan bahawa dia itu nabi kama qala Rawaha, rawahah la'ulam takun fihi ayatun mubayyinah lakana manzuruh yunbika bil khabari kalaulah tidak ada padanya ayat-ayat yang terang yakni al-Quran. Ha. Nascaya rupa nabi itu telah menceritakan kamu tentang al-khabar tentang berita yakni tentang kerasulannya. Wa qad ana an dan sekarang, sekarang ni telah sampailah masa bahawa kita akan mulakan fi zikrin nubuwah wal wahyi wa risalah pada menyebut kenabian wahyu dan kerasulan wa ba'dahu fi mu'jizatil qur'an kemudian selepasnya kita akan sebutkan tentang mu'jizat quran wa ma fihi min burhanin wa dalalatin dan apa yang ada uh, dalam quran itu tentang uh, burhan bukti-bukti dan juga dalil-dalil faslun fi nubuwwati war risalati wal wahyi fasal pada menyatakan kenabian kerasulan dan juga wahyu. I'lam anna Allah jalla ismuhu qadirun ala khalqil ma'rifati fi qulubi ibadih. Ketahuilah kamu bahawa Allah Taala yang Maha Mulia namanya itu mampu untuk mencipta ma'rifah dalam hati hamba-Nya. Wal ilmi bi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi dan Allah Taala mampu menetapkan dan menciptakan ilmu tentang zatnya, namanya dan sifatnya wa jami'i taklifatihi dan keseluruhan taklifannya ibtidaan secara secara langsung duna wasitatin tanpa ada wasitah dari segi mampu Allah taala boleh sahaja untuk mencampurkan dalam hati manusia ini makrifah dan juga segala taklif syarak itu tanpa ada perantara lausya'a kalau tuhan nak kama hukiya an sunnatihi fi ba'dil anbiya sebagaimana dihikayatkan tentang sunnahnya pada sebahagian para nabi apa yang tuhan Allah taala tetapkan sebahagian para nabi Allah taala langsung beri kepada campurkan apa yang tuhan uh, nak wahyukan dalam hati wa zakarahu ba'du ahli tafsir fi dan Allah taala sebutkan uh, apa ni dan menyebutkan uh, perkara ini oleh sebahagian ahli tafsir pada firman Allah taala وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُحْيَى بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ tidak adalah patut bagi seorang manusia itu bahawa dia bercakap dengan Allah bahawa Allah berbicara dengannya secara langsung kecuali melalui wahyu ha, itu ha, jadi di sini se sebahagian ulama menafsirkannya eh, bahawa il wahyan dengan cara apa dengan cara dicampurkan dalam hati secara langsung wajaizun ayyusila ilaihim jami'adzalika biwasitatin dan harus juga Allah taala sampaikan ke semua itu dengan ada perantara tuballighuhum kalamahu yang menyampaikan kepada mereka kalam tuhan apa yang tuhan nak sampaikan wa takunutilkal wasitah dan perantaraan itu sama ada imamin ghairil bashar selain daripada manusia kal malaikati ma'al anbiya sebagaimana malaikat bersama para nabi itu wasitahnya malaikat au min jinsihim ataupun daripada jenis mereka sendiri kal anbiya ma'al umam seumpama para nabi bersama umat itu perantaraannya para nabi wala mani ali hadza min dalil tidak ada yang menghalang ini daripada dalil jadi sekarang ni Pengarang menyebut dulu apa konsepnya, asasnya. Dari segi hukum akalnya, Allah Ta'ala langsung boleh nak wahyukan langsung kepada setiap orang tu. Tanpa ada perantaraan. Boleh. Dan Allah Ta'ala boleh juga nak menyampaikan wahyunya melalui perantaraan. Sama ada daripada malaikat ataupun daripada uh, manusia. Di kalangan manusia itu sendiri. Ha, pada Nabi. Ha, dari segi hukum akalnya, tidak ada yang memustahilkan itu. Nah, tapi yang berlakunya macam mana? Yang berlakunya memanglah kita ini ambil melalui perantaraan Nabi. Nabi SAW ada sebahagiannya ambil melalui perantaraan Saidina Jibril. Wa idza jazahadha wa lam yastahil apabila perkara ini harus dan tidak mustahil Wajahati Rasulu dan telah datang para Rasul bima dalal ala sedikihim dengan perkara yang menunjukkan kebenaran mereka min muajizatihim daripada muajizat mereka wajah batas di maka wajib kita membenarkan mereka fi jamia ima atau bihi pada setiap perkara yang mereka bawa datang lian al muajizat ma atahadi min nabi kerana muajiz muajizat bersama ada tahadi ada cabaran Ha, dicabarkan ha, ada cabaran daripada para nabi itu qaimun maqama quli taala dia menempati seumpama Allah Taala berkata sadaqa abdi faati'uhu wattabi'uhu benarlah hamba-ku ini kamu taatlah dia dan ikutlah dia jadi ini juga maklum dalam pengajian kita mengaji uh, akidah kan Pem, uh, ceritakan tentang tentang mukjizat pada bahagian kenabian itu aa, dalam mukjizat itu ulama takrifkan atau menceritakan bahawa dia perkara yang mencari adat aa, tapi mukjizat itu dia seumpama apabila Tuhan beri kepada nabi mukjizat dia itu pengakuan daripada Allah seakan-akan Allah taala kata benarlah hamba-Ku ini sadaqa abdi fi kullima wa'ani. benarlah hamba-Ku ini pada setiap perkara yang disampaikan kepadaku wa shahidun ala sidqi dan bukti kepada kebenarannya fi ma yaquluhu pada perkara yang dia katakan wa hadha kafin dan ini telah cukup wa tatwilu fihi kharijun anil ghara dan kita panjangkan kata Syekh Qadhi ya di sini kalau kita panjangkan perbahasan ini itu telah keluar daripada tujuan kita faman arada tatabbu'ahu siapa yang ingin mencari tentang perkara ini tentang uh, Uh, mukjizat dan uh, apa nama ni perkara yang berkaitan itu nak tatabuk nak mencari-cari uh, masalah ini secara panjangnya wajadahu mustaufan fi musannafati aimmatina rahimahumullah maka dia akan dapati perkara itu telah telah mustaufa telah uh, dibincangkan secara panjang dalam kitab-kitab tulisan para imam kita wan fanubu fi lughati man hamaza Okay, sekarang ni dia masuk kepada ishtiqaq. Uh, asal ambilan perkataan nubuwah itu. Apa makna pada bahasa itu? Fannubuwatu fi lughati man hamaza. Nubuwah itu pada lugah Bahasa orang yang membaca dengan hamzah. Jadi nubuah. Uh, ini dalam kiraat. Dalam kiraat ni, kiraat ni mutawatir. Eh? Ada baca nubuah, ada baca nubuah. Maka ada Hamzah, itu Hamzah itu. Ha, jadi, Nabi, An-Nabiyu. Ada baca, An-Nabiyu Aula Bil-Mu'minin. Ada baca, An-Nabiyu Aula. Ha, jadi, pada bahasa atau lughah orang yang membaca dengan Hamzah, maka An-Nubu'ah itu, makhu minan nabak. Diambil, ishtiqa. Kata asal, kata ambilannya daripada An-Nabak. Wahwal khabar, yang memberi makna khabar, berita. Waqad la tuhmazu ala hadha ta'wil tasilan. Kadang-kadang tidak dibaca dengan Hamzah atas ta'wilan atau tafsiran ini tapi bukan kerana bukan Hamzah kerana dibaca tashil. Uh, jadi uh, nubuah. Uh, jadi Nabi uh, An-Nabi An-Nabi Yu'awla An-Nabi Yu'awla. Jadi uh, Hamzah itu kalau dibaca muhaqqaqat Hamzah itu An-Nabi'u lah. uh, Kadang-kadang Tengah uh, bacaan ataupun loroh dibaca dengan tashil. Nubu'ah. Uh, jadi, nubu'ah itu tahqiq. Nubu'ah uh, itu dibaca dengan tashil. Uh, ini uh, dalam perbincangan ataupun loroh uh, kabilah-kabilah uh, uh, Arab. Okay. Jadi, ketika itu apa makna nubu'ah? Wal-ma'na. an allah ta'ala at ala, ala ghaibihi. Maknanya Allah men man atla'an ni Allah Taala menunjukkan memberitahu kepada nabi tentang perkara yang ghaib perkara-perkara yang -perkara yang tersembunyi wa a'lamahu dan Allah Taala memberitahu dan mengajar kepada nabi annahu nabiyuhu bahawa dia itu nabi nabi Allah utusan Allah fayakunu nabiyyun munabbaun maka nabi itu munabba' yang diberitahu Fa'ilun bimakna maf'ul. Ha, Nabiun asalnya nabiyun. Fa'ilun. Munabba' maf'ulun. Ha, jadi fa'il bimakna maf'ul tu Nabi dengan maksud yang diberitahu. Itu satu. Atau yakunu mukhbiran amma ba'athahu Allah Ta'ala bi ataupun dengan makna ha, nubuah ini dengan makna ha, Nabi ni mukhbiran memberitahu tentang perkara yang Allah Taala bangkitkan dengannya. Wa munabbian bima atla'ahu alai dan Nabi memberitahu kepada umat perkara yang Allah Taala bukakan dan ajarkan kepadanya. Ini, ini fa'ilun bima'na fa'ilun. Nabiun fa'ilun dengan makna fa'ilun. Nabi yang beritahu. Tadi maf'ul Nabi diberitahu wa yakunu inda lam yam yahmizhu okey habis itu yang kedua sepatutnya kalau eloknya tak bawa perenggan bawah lah eh uh, sebab ini uh, pandangan kedua ataupun wajah yang kedua asal perkataan nubuah dia kata apa wa yakunu indama lam yahmizhu minan nabuah di sisi orang yang uh, lugah yang tidak membaca dengan hamzah nubuah nabiyyu an nabiyuna ha. maka uh, perkataan nubuwah itu asal daripada nabuah apa maksud nabuah Wahwa martafa min al ardh iaitu yang tinggi daripada bumi iaitu kawasan tinggi ha, bukit kawasan tinggi wa ma'nahu maknanya apa anna lahu rutbatan syarifatan. bahawa bagi nabi ni ada kedudukan yang mulia yang tinggi wa makanatan hatan. dan Uh, tempat yang mulia Indah maulahu Di sisi Allah Ta'ala Munifah uh, Di sisi Allah Ta'ala eh, Tempat yang tinggi Falwasfani Fihakihi Mu'talifani Maka kedua-dua sifat itu Pada hak Nabi itu Itu dia kata Bermesra-mesra Mu'talifani makna Serasi Maknanya Sama ada dengan apa Sama ada dengan uh, Asal Daripada nabak ataupun asal daripada nabuah. Kedua-dua itu serasi dan juga bermasukkan ha, sesuai dengan Nabi SAW. Wa ammar rasul. Okay, itu perkataan Nabi. Wa ammar rasulu fahwal mursal. Ha, rasul ni daripada. Ha, kalau kita lihatnya. Ha, dari, ha, kita, dia itu ada memberi makna mursalun. Ha, rasulun fa'ulun dengan makna mursalun yang diutuskan walam ya'ti fa'ulun bi makna muf'al fil lugha illa nadiran ha, tapi dia kata tidak datang binaan kalimah fa'ul dengan makna muf'al kecuali jarang-jarang ha, antaranya sinilah ha, rasul fa'ul tapi makna rasul apa mursal Ha, fa'ul dengan makna mufal wa irsaluhu dan utusannya Ila amrullahi ta'ala lahu suruhan Allah kepadanya bil ibla untuk menyampaikan ilaman arsalahu ilaih kepada orang yang Allah Taala utuskan kepadanya washtiqahu minat tatabbu minat tatabui okey ishtiqah kalimah rasul ini irsal ini ialah daripada Ishtiqaq ni ambilan dia daripada perkata makna tatabu berturut-turut mengikuti dan berturut wa minhu daripada itu datangnya perkataan orang Arab sebut apa makna jaa jaan nasu arsala telah datang manusia secara berantai-rantai berturut-turut إِذَا tabi'a بَعْضُهُمْ بَعْضًا Apabila mengikut sebahagian mereka Akan sebahagian lain Apa maksud? Irsalah Makna orang ramai datang Seorang mari Orang lain ikut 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 uh, Jadi itu makna irsal Dengan makna tatabu فَقَعَنَّهُ ulzima كِرَى رَتَبْلِرْ Seakan-akan Pada makna itu Makna rasul itu Dilazimkan Dimistikan Berulang-ulang Menyampaikan Nabi disuruh sampai Lepas tu Wahyu itu disuruh sampai Diteruskan lagi sampai-sampai Berlaku pengulangan Berturut-turut bagi tabligh Menyampaikan wahyu itu Au ulzimatil umatu itiba Ataupun diwajibkan kepada umat Untuk mengikut Nabi ha, uh, Jadi itu antara makna yang pada uh, Terdapat pada perkataan Rasul Waktalafal ul ulama' Maka uh, ulama' khilaf halin nabiyyu wal rasulu bima'nan aw bima'nayni adakah nabi dan rasul ni dengan satu makna bima'nan ai bima'nan wahidin satu makna atau dua makna adakah makna berbeza atau makna yang sama faqila huma sawa ada mengatakan bahawa dua-dua itu makna sama wa asluhu minal imba da asalnya daripada perkataan imba wahwal i'lam pemberitahuan jadi nabi ni asal daripada imba Imbak ni ialah memberitahu sama dengan rasul wastadalu mereka berdalilkan dengan firman Allah Taala wama arsalna min qablikamir rasuli wala nabiyyin tidak kami utuskan sebelum kamu daripada rasul juga tidak daripada para nabi faqad asbatalahuma ma an al irsala maka Allah Taala mengsabitkan kepada dua-duanya irsal wama arsalna min rasul wala nabi. Rasul pun arsalna, nabi pun arsalna. Jadi Allah Taala menyatakan bahawa irsal ini pada rasul dan nabi kedua-duanya menunjukkan sama. Qala wala yakunu nabi illa rasulan. Jadi mereka mengatakan tidak adalah nabi kecuali rasul wala rasul illa nabi dan tidak ada rasul kecuali dia tu nabi juga. Ini pandangan yang pertama. Wa qila huma muftariqani min wajhin. kata satu pandangan bahawa Uh, apa nama ini uh, Dua kalimah tersebut Nabi dan Rasul ini Berbeza daripada wajah Daripada aspek dan sisi uh, Kenapa? id قَدِ اِجْتَمَعَا فِي النُّبُّوَةِ Kerana berhimpun Kedua-dua itu pada النُّبُّوَةِ لَتِهِيَ لِطِلَعُ عَلَى الْغَيْبِ kenabian yang mana dengan makna Allah memberitahu dia perkara ghaib wal i'lamu bi khawas dan memberitahu dengan khusus uh, kenabian perkara-perkara khusus kenabian awir rifati ataupun ketinggian li ma'rifati dhalika kerana sebab dia mengetahui perkara itu wa hauzi darajatiha dan kerana dia mendapat darjatnya waftaraqa dan berbeza itu Berbeza kedua-dua lafaz tersebut fi ziyadati rrisalati lirrasul pada lebihnya risalah itu diberi kepada rasul apa itu apa nama ni apa yang diberi itu wahwal amru bil inzari wal i'lam kama qulna iaitu arahan supaya memberi peringatan dan memberitahu sebagaimana yang kami sebutkan sebelum ini jadi Pandangan kedua mengatakan bahawa antara kalimah ataupun lafaz Rasul dan Nabi ni ada beza. Yang mana kedua-dua Nabi dan Rasul ini dia bersama pada masalah mereka itu diberitahu tentang perkara raib dan mendapat kedudukan yang tinggi. Adapun Rasul ini dia khusus ada penambahan ciri atau sifat yang lebih iaitu disuruh beritahu. Irsal dengan makna disuruh memberitahu dan menyampaikan wa hujjatuhum dalil mereka minal ayati nafsiha daripada ayat yang sama juga at tafriqu bainal ismail. bahawa Allah taala membezakan antara dua nama Tuhan kata wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabi jadi diatafkan nabi di atas rasul daripada rasul dan tidak daripada nabi Ha, jadi wal afu yadullu alal mughayarah. Pada kaedahnya ataf ini menunjukkan berbeza. Ha, bila di nabi di atas rasul maknanya nabi itu bukan rasul. Walau kana syai'an wahidan. Kalau kedua-dua itu satu perkara lama hasuna takraruha. Nescaya tidak sepatut tidak eloklah untuk diulang fil kalamil baligh pada kalam yang balaghah dan juga makna sastranya tinggi. Jadi Quran ini kalam yang kalam perkataan yang duduk pada tahap uh, balaghah dan juga sastra yang tinggi tiba-tiba berlaku pengulangan nah, itu satu benda yang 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 tidak tidak patutlah uh, tidak berlaku sebab, sebab begitu maka tentulah makna nabi itu lain daripada rasul qalu <kullu> mereka kata wal makna makna ayat itu apa Wama arsalna rasulin ila ummah tidak kami utuskan seorang rasul kepada sesuatu umat Auna billahi laisa bi mursalin ila ahad ataupun tidaklah kami utuskan seorang nabi yang tidak diutuskan kepada siapa-siapa pun jadi mereka mengkhususkan nabi itu kepada apa? kepada uh, seorang yang menerima wahyu yang tidak diutuskan dan rasul itu kepada yang diutuskan waqad wa dhahaba ba'dhum ila anna rasula uh, telah datang sebahagian daripada para ulama menyatakan ini pandangan lain pula ini ila anna rasula man jaa bi syar'in mubtada rasul itu seorang yang datang membawa syariat yang mubtada ni syariat baru yang mula-mula wa -mula. man lam yati bihi nabiyyun ghairu rasulin ha. dan orang yang tidak datang dengannya nabi selain daripada rasul ha nabi yun mana waman lam ya'ti bihi dan orang yang tidak bawa datang dengan syariat baru itu orang itu dipanggil apa nabi yun gairu ah dia itu nabi yang bukan rasul jadi rasul ini khusus kepada mereka yang membawa syariat adapun yang diutuskan tapi tidak ada syariat yang baru maka itu nabiyyun ghairu rasul dipanggil nabi yang bukan rasul wa ha, in umira bil iblaghi wal inzar walaupun disuruh untuk menyampaikan dan memberi memberi amaran ha, jadi ini juga satu pandangan eh wa ha, sahihu eh? ha, dan pandangan yang sahihnya. jadi ha, qadhiyah ini ha, setelah dibentangkan beberapa pandangan maka dia mengatakan bahawa memilih pandangan ni kata yang sahih wallazi alaihi jamma'ul ghafir yang mana pandangan ini ha, berjalan atas pandangan ini ramai di kalangan ulama anna kullu rasulin nabi bahawa setiap rasul itu nabi walaisa kullu nabiyyin rasulan tapi bukan semua nabi itu rasul ha, jadi ha, pandangan yang biasa kita masyhur dan kita dengar ni pandangan inilah ha, yang mengatakan bahawa antara Nabi dengan Rasul tu berlaku umum khusus mutlak. Mak, maksudnya setiap rasul pasti dia itu nabi. Tapi bukan semua nabi itu rasul. Ha, kerana nabi itu lebih umum lagi. Rasul itu lebih khusus. Nabi yang disuruh suruh untuk sampaikan dan diwajibkan untuk menyampaikan itu dia panggil rasul. Nabi lagi rasul. Nabi yang tidak disuruh sampaikan Allah Taala wahyu semata-mata kepada dia dia panggil nabi saja. Nabi yang bukan rasul. Ha, jadi umum khusus mutlak. Okey. Wa fi hadithi Abi Dharri radiyallahu ta'ala anhu Tinggal sikit Wa awalul rusuli Dan rasul yang pertama ialah Adamu Wa akhiruhum Muhammadin sallallahu s.a.w Wa fi hadithi Abi Dharri radhiyallahu ta'ala anhu Al anbiya amiatu alfin Wa arba'atun wa ishruna alfi nabi Dalam riwayat Abi Dhar Ada menceritakan bahawa Bilangan nabi itu Seratus ribu Dua puluh empat ribu nabi Seratus dua puluh empat ribu nabi Uh, satu laksa dua keti empat ribu Seratus dua puluh empat ribu Seratus dua puluh empat ribu Nabi Wadhakaro uh, eh? Wadhakaro uh, uh, Ini dalam kitab Jawi sebut seket, uh, uh, Seketi dua laksa empat ribu Seketi dua laksa empat ribu uh, Itu Itu Dia uh, kita panggil penjodoh Kita panggil apa bilangan. Ada dalam bahasa Melayu kita kan. Seketi dua laksa empat ribu. Laksa itu makna puluh ribu eh. Uh, eh? Bukan laksa yang dimakan tu. Uh, itu laksa tu ada dua jenis. Kuah putih dengan kuah merah. laksa, laksa ni satu sukatan ataupun bilangan yang digunakan. Uh, tapi orang sekarang jarang gunalah eh. Hmm. وَذَكَرَ أَنَّ الرُّسُولَهِ Dan disebut dalam hadis itu bahawa Rasul minhum ثَلَاثُ مِئَةٍ وَثَلَاثَةَ عَشَرٍ Tiga ratus dan tiga belah. Makna tiga ratus, tiga belah orang Rasul. Tiga, satu, tiga. Wa awaluhum Adam alaihi salam. Yang paling awal Nabi Adam. Faqad banalaka. Telah nyata bagi kamu makna nubu wa risalah Makna kenabian dan kerasulan. walaisata indal sata'indal muhakikina. Zatan lin Nabi. Dan kedua-dua itu. Di sisi ulama muhakikin. Bukan zat. Bagi diri Nabi. Dan bukan sifat zat. Maksud apa? Kerasulan dan kenabian ini satu uh, anugerah yang Tuhan beri. Dia mendatang. Dia bukan zat yang asal wajib pada diri seseorang itu. Bukan zat yang wajib pada diri seseorang Nabi. Ah, nampak tak? Kenabian dan kerasulan ini ialah satu kemuliaan yang Tuhan beri. Jadi sifat itu sifat mendatang. Dia bukan diri sifat zat Nabi. Tak. Ini kalau ikutnya ini perbahasan ni perbahasan ilmu kalam sikit lah. Eh. Bukan diri zat sifat Nabi tu sendiri. Difitrahkan gitu bukan. Ha. Dan dia bukan sifat zat yang mesti ada. Tapi dia tu sifat yang Tuhan beri anugerah. Walam takun nubuwatan muktasabah walau raqa khairi a'la aqabah. Bukan dia boleh diusahakan. Bazaqa yu'tihi liman yasha'u wahibul minat dia kata balzakafdulllah itu kemuliaan dan kelebihan yang Allah taala beri kepada siapa yuhtihi balzakafdulllahi yuhtihi liman ya Allah taala beri liman kepada siapa ya sya'u jallallahu sahibul minnah kepada siapa yang Tuhan nak maka Allah taala lah empunya anugerah yang yang beri kepada siapa yang dia nak ah nampak Okay ini nak menolak apa? Khilafah lil -karamiyah. Nak menolak kepada pandangan karam. Ha, karamiyah. Muhammad Asal Muhammad bin Karam ni. As-Sijistani. dia ini Muhammad bin Karam. Aa, seorang ahli bida'ah lah ni. Dia mengatakan kerasulan dan kenabian tu sifat zat. Diri Nabi tu dah. Aa, bukan waktu Tuhan bagi. Bahkan dia itu wajib pada diri itu bersifat dengan sifat gitu. Aa, nampak tak? bukan anugerah daripada tuhan ha, ni karamiah ni mazhab satu mazhab antara dia di mazhab tashbih jugalah eh ha, dia juga mazhab ha, tashbih ha mengatakan ha, tuhan ini ada penyerupaan dia ha, dengan dengan makhluk Okay lahum dan pada ha, mereka ni ha, membincang mem mem memanjangkan hujah wa dan mereka ini Melakukan tahwil Tahwil ini makna Menghiasi kebatilan Melakukan kesamaran Laisa alaihi ta'wil Yang tidak perlu kita Kita sandar dan kita ambil ha, Jadi perkataan mereka itu Perkataan yang silap, batil dan Tidak perlu kita ambil Tidaklah ditolak okay. Itu berkaitan dengan nubuah Dan juga risalah Wa amal wahyu Ada perwahyu itu fa asluhu al-isra makna asal wahyu itu ada makna isra laju ha, fa lamaka nan nabiyyu dan tatkala Rasulullah SAW alaihi wasallam yatalaqo ma yatihi dia menerima apa yang datang daripada tuhannya bi ajalin dengan segera dengan cepat summiya wahyan maka dinamakan wahyu kerana apa yang diterima tu cepat ha, tak perlu dah ha, tak ada hanging-hanging tak berlaku tersekat di mana-mana Uh, tak sampai. Kenapa tak sampai Korea ada masalah? Uh, lockdown ataupun uh, apa ni? Kawasan kena uh, kena sanitasi. Uh, tak, tak ada, tak ada. Wahyu berlaku langsung dengan segera. Wasumiyat anwa'ul ilhal mati wahyan. Dan dinamakan jenis-jenis ilham itu wahyu juga. Tashabuhan bil wahyi ilan nabi. Kerana ada tashabuh nak menyerupakan dengan wahyu pada nabi. Kerana apa? kerana sebab segera dan cepat itu. Jenis-jenis ha, ilham itu wa ila ummi Musa. Ha, wa ila nahli kami wahyukan kepada nahal kepada lebah. Allah Taala wahyu kepada lebah. Wahyu maksud istilah bukan maksud lebah tu jadi rasul jadi nabi sebab terima terima wahyu. Wahyu dengan maksud Tuhan beri fitrah yang langsung daripadanya. Ha, nampak? Wa sumiyal khatti wahyan Dinamakan khat tulisan itu wahyu Li surati harakati yadikatibi Kerana cepatnya tulisan tangan penulis Wa wahyil hajib Dan dinamakan wahyul hajib wal lahzi ha, eh? Itu dalam kitab Mustafa Sadiq Ar-Rifai Nama kitabnya wahyul qalam Wahyul qalam Tulisan haa, jadi istilah penggunaan tu ada Arab memang luas lah haa kata wahyul qalam kalau orang yang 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 mungkin baru belajar kata kenapa qalam ini kenapa wahyu ni wahyul qalam ni kerana pada tulisan itu pada penggunaan bahasa Arab tu mereka juga guna kalimah wahyu kepada tulisan itu okey kenapa kerana cepatnya gerakkan tangan penulis wa wahyul hajibi wal lahzi dan wahyul hajib haji ini kening Lahzi ni hujung mata dipanggil dipanggil juga wahyu. Kenapa? Suratu isyarati. Makanya cepatnya isyarat. Kadang bercakap dengan digerakkan kening. Digerakkan hujung mata. Ia memberi isyarat seumpama wahyu. Kerana segera faham dan cepatnya sampai kepada kepada orang. Ha, nampak eh? Ha, jadi luah dan tingginya bahasa Arab ini. Wa minhu qawluhu ta'ala fa'auha ilayhim ansabbihu bukrata wa'asyiyah. Kami wahyukan fa'auha. Ah, ha, siapa wahyu ni? Nabi Zakaria. Ha, Nabi Zakaria mewahyukan kepada mereka, kepada Bani Israel yang ada tu, ansabihu bahawa mereka bertasbih pagi dan petang. Siapa Nabi Zakaria apabila dia telah dia minta kepada Allah anak kan? Ha, Allah Ta'ala pun berikan wahyu supaya ha, ha, dia ada anak nanti namanya Yahya. Ha, anak tak ada lagi. Tapi Tuhan kata, kamu akan dapat anak nama dia Yahya. Maka Nabi Yahya minta, minta isyarat. Apa bukti bahawa isteri aku akan mengandung? Aku akan dapat anak. Tuhan kata, kamu tak boleh cakap lepas tu. Kamu tak akan boleh cakap. Kecuali kamu nak cakap, kamu isyarat je. Maka Nabi Yahya bila keluar, dia tak boleh cakap dengan. Jumpa dengan orang ramai tak boleh cakap. Ha, jadi macam mana orang kata pelik dia ni. Ha, maka dia bercakap dengan cara isyarat. Isyarat tu dinamakan awha. Allah Ta'ala guna kalimah awha. Nabi Zakaria mewahyukan dengan maksud mengisyaratkan kepada mereka supaya bertasbih pada waktu petang dan pun juga waktu pagi. Ay awma'a wa ramaza mengisyaratkan dan Ramazan ni membuat isyarat lah. Wa kila kataba satu pandangan mandakan tulis. Dia tulis. Wa minhu qawluhu al-waha al-waha ay dengan maksud laju. Wakila aslul wahyi asir wal ikhfa. Ada mengatakan asal makna kalimah wahyu itu daripada asir rahsia wal ikhfa dan apa nama ni tersembunyi. Wa minhu husum yal ilham wahyan. Dari itulah dinamakan ilham itu wahyu. Kerana ilham ni benda yang rahsia dan tersembunyi. Wa min huqaulu ta'ala wa inna syayatina la yuhuna ila awliya'ihim. Sesungguhnya syaitan itu mewahyukan kepada wali-wali mereka, kepada penolong-penolong mereka. Jadi syaitan pun buat wahyu. Wahyu yang maksud membisikkan. Ay yuwaswisuna fi sudurihim syaitan ni mewaswaskan dalam hati mereka waminhu qawluhu wa auhainaa ila mimusa ha, kami wahyukan kepada ibu kepada nabi Musa wahyu ni bukan dengan makna beri wahyu kenabian kerana nabi eh, apa ni mak nabi Musa ni perempuan perempuan ni syarat Nabi ni lelaki Nampakkan? jadi wahyu dengan maksud ulqiya fil qalbi Allah taala campurkan dalam hati Tuhan beri ilham kepada ibu nabi Musa ha, Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi bil yammi bila ka suah beranak bila dah beranak tu ambil letak dia dalam uh, dalam tabut dalam bekas dalam kotak dan hanyutkan di sungai wa qil dzalika fi qouli ta'ala dan disebut dan dikatakan demikian itu pada firman Allah Taala wa ma kana li basharin an yukallimahu illa wahyan tidak ada mampu bagi seseorang manusia itu untuk Allah Ta'ala bercakap dengannya kecuali melalui wahyu. A'i ma yulkihi fi qalbihi duna wasitah. Apa yang Allah Ta'ala campurkan dalam hati seseorang tanpa ada perantaraan. Ha, jadi lapan suku dah rasanya. Katanya faslun fi mu'jizatihi. Ini fasal pada menyatakan mu'jizat Nabi wa ma'nal mu'jizat dan makna mu'jizat. Jadi kebanyakan uh, perkaitan ataupun apa, apa yang kita belajar ini semua itu kalau kita lihat dalam kitab akidah telah ulama bahaskan dengan uh, lebih lebih perinci dan lebih tuntas berkaitan aspek akidah dan juga keimanan kita apakah makna kerasulan kenabian uh, bilangan nabi dan rasul uh, cuma di sini disebut secara secara ringkas ataupun secara aspek yang nak di, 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 dipilih uh, oleh ibtadiyat yang berkait dengan bagaimana kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. jadi saya rasa sekadar itu saja untuk pagi ini insya-Allah kita akan sambung pada pagi esok. Ha, kerana tidak ada soalan kita tamatkan sini wallahu taala a'la جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهل جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهل جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهل سبحان ربك رب العزة عما يصفون <applause> وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته